Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Bersama saya Ali daripada Express Transport Enterprise. Hari ni saya ada satu kereta ni, kereta Kia Forte Coupe. So kereta ni kita jual dalam cash dengan loan lah. Ni tahun 2012 ni lah. Siapa yang macam bujang-bujang tu, macam nak guna untuk sport ke, ni kereta ni sesuai lah. Bateri pun ada, ni dia tukar sikit warna dia. Ni ada tubing dia lagi, ni engine dia. Okay, so kita punya tayar dia pakai sport ring dengan bunga dia tebal lagi. Okay guys, interior dia sangat cantik guys. Full leather seat depan belakang. Sekali ni ada perhiasan lagi. Ni dia boleh tengok dia punya butang dia. Ni multifunction steering. Ni ada bluetooth ada, charging port ada, touchscreen panel ada, macam-macam lagi. Okay, sunroof pun ada guys. Kalau kita tengok belakang dia pula, ni bahagian belakang dia, boot dia. So tayar spare ada, tools ada. Ni cash dengan loan boleh apply. Kalau berminat boleh hubungi saya atau boleh datang di